16 September 1963, telah lahirnya sebuah negara baru bernama Malaysia. Ia merupakan hasil daripada gabungan 4 entiti, yaitu Tanah Melayu, Singapura, Sabah dan Sarawak, di mana masing-masing telah mencapai kemerdekaan daripada penjajahan British. Penubuhan ini telah menjadikan negara Malaysia sebagai satu-satunya negara di Asia Tenggara yang secara geografinya merangkumi dua bahagian, iaitu Asia Tenggara Darat dan juga Asia Tenggara Maritim. Jadi, apa yang akan berlaku sekiranya Malaysia tidak pernah ditubuhkan? Jika negara Malaysia tidak ditubuhkan, apa yang pasti ialah Sabah dan Sarawak tidak akan menjadi sebahagian daripada kita. Peta politik Asia Tenggara pula akan berbeza sama sekali. Secara geografinya, Sabah dan Sarawak berada pada kedudukan yang strategik. Hal ini demikian kerana lokasinya berada di tengah Asia Tenggara yang bersebelahan dengan Laut China Selatan yang menjadi laluan perdagangan utama untuk Asia Timur. Selain daripada itu, Sabah dan Sarawak juga amat kaya dengan sumber asli seperti gas dan petroleum. Oleh sebab itu, Sabah dan Sarawak telah menjadi rebutan pada negara-negara lain yang baru mengalami penjajahan, iaitu Indonesia, Filipina dan Brunei. Nasionalis di negara-negara ini mempunyai aspirasi irredentis, iaitu keinginan untuk menebus kembali wilayah yang mereka anggap sebagai sebahagian daripada tanah mereka pada zaman silam. Contohnya Soekarno, presiden pertama Indonesia yang bercita-cita untuk menyatukan Borneo dan juga tanah Melayu di bawah Indonesia Raya atau Nusantara. Manakala presiden Filipina, Dos Dado Macapagal pula berhasrat untuk menuntut Timur Sabah. Tuntutan itu dibuat berdasarkan penguasaan Kesultanan Sulu ke atas Timur Sabah pada abad ke-18 dan 19. Di Brunei pula, seorang nasionalis bernama DM Azhari berpendapat bahawa Sabah dan Sarawak yang pernah dikuasai oleh Kesultanan Brunei harus diletakkan di bawah pentadbiran Brunei dalam mewujudkan sebuah negara bernama Kalimantan Utara. Kesan daripada aspirasi irredentis negara-negara ini telah mewujudkan pertemuan cita-cita yang akan membawa kepada pergulakan yang akhirnya menjurus kepada konflik bersenjata. Hal ini bagaimanapun telah terbukti ketika awal penubuhan negara Malaysia, di mana pada tahun 1963 sehingga 1966 telah berlakunya konfrontasi antara Indonesia dengan Malaysia. Namun, Malaysia telah berjaya menyelesaikan konflik tersebut menerusi usaha diplomasi. Setahun kemudian, ASEAN telah ditubuhkan dengan melibatkan 5 negara, iaitu Malaysia, Indonesia, Filipina, Thailand dan Singapura. Dengan adanya ASEAN, kita dapat menyaksikan perkembangan dan kemakmuran sosioekonomi di rantau ini seperti mana yang terdapat pada hari ini. Jadi, sepanjang hari Malaysia ini, kita harus berterima kasih kepada bapa pengasas negara kita atas pandangan jauh dan usaha mereka untuk memastikan kemakmuran negara dan kesejahteraan serantau.